Salam sejahtera dan selamat datang ke Eternal Materials Malaysia, EMM. Video ini akan menerangkan tentang taklimat keselamatan bagi pelawat yang mengunjungi EMM. Keselamatan anda adalah perkara yang paling penting bagi pihak EMM. Oleh itu sila menikmati video ini supaya keselamatan anda terjamin. Pertama sekali, disebabkan pandemik COVID-19, anda dikehendaki untuk memakai topeng muka dengan cara yang betul, kecuali masa makan atau merokok, mengukur suhu badan dan mengimbas kod QR MySejahtera sebelum masuk ke premis, serta mengekalkan penjarakan sosial sebanyak 1.5 meter. Sila pastikan anda kerap mencuci tangan terutamanya sebelum makan serta menyentuh muka anda, selepas pergi ke tandas dan selepas bersin dan batuk. EMM mempunyai dasar keselamatan dan kesihatan serta dasar persekitaran sendiri yang harus dipatuhi. Kedua-dua dasar dapat dijumpa di papan notis di tepi guardhouse. Dalam dasar keselamatan dan kesihatan EMM, tiga perkara yang harus dipatuhi adalah pematuhan terhadap Undang-Undang Keselamatan dan Kesihatan, keterlibatan bersama dan peningkatan berterusan serta latihan dan komunikasi untuk peningkatan budaya keselamatan dan kesihatan EMM. Bagi dasar persekitaran, perhatian yang tinggi masih diberikan kepada tiga perkara yang disebutkan dalam dasar keselamatan dan kesihatan EMM tadi. Terdapat satu perkara yang menerangkan tentang pengeluaran selamat dan hasilkan produk hijau ditambah dalam dasar persekitaran EMM. Ini menunjukkan EMM mempunyai keazaman yang tinggi dalam perlindungan alam sekitar. Gambar yang ditunjukkan adalah pelan kilang EMM. Pelan ini dapat diklasifikasikan kepada tiga bahagian menggunakan warna merah, kuning dan hijau. Kawasan berwarna hijau adalah kawasan merokok. Anda tidak perlu memakai PPE dalam kawasan tersebut. Dalam kawasan berwarna kuning, anda dilarang merokok dan pemakaian PPE adalah tidak diwajib. Sekiranya anda memasuki kawasan berwarna merah, anda dikehendaki memakai PPE yang lengkap dan merokok adalah dilarang. EMM mempunyai undang-undang dan peraturan sendiri. Pertama sekali, anda dilarang untuk merokok dalam kawasan yang dilarang seperti yang disebutkan tadi. Anda tidak dibenarkan untuk membawa rokok, vape, rokok elektronik, pod, lighter serta mancis ke dalam kilang. Anda boleh meninggalkan segala benda yang disebutkan tadi dalam kenderaan anda, ataupun guardhouse. Sila menggunakan laluan penjalan kaki berwarna kuning sekiranya anda berjalan kaki dalam kilang. Anda adalah dilarang untuk memasuki atau melalui warehouse tanpa kebenaran. Semasa berjalan kaki atau berbasikal, anda tidak dibenarkan untuk mengguna handphone. Seterusnya, anda dibenarkan untuk membawa handphone ke dalam tempat kerja, tetapi anda dilarang untuk mengambil gambar dan video tanpa kebenaran dari pihak EMM. PPE yang sesuai haruslah dipakai semasa anda berada di kawasan bekerja atau berada di kawasan yang memerlukan pemakaian PPE. Papan tanda akan diletakkan di kawasan yang memerlukan pemakaian PPE. Sekiranya anda tidak memakai PPE dalam kawasan tertentu, pihak EMM mempunyai kuasa untuk mengusir anda dari EMM. PPE yang lengkap adalah seperti safety helmet, safety glasses, safety shoes, baju lengan panjang, dan vest atau safety jacket. Di EMM, terdapat beberapa situasi yang akan dianggap sebagai kecemasan, seperti bau luar biasa yang berat, bunyi kuat yang luar biasa, siaran kecemasan dari bangunan berdekatan serta penggera atau loceng berbunyi. Apabila situasi yang disebutkan tadi berlaku, anda haruslah memulakan pemindahan kecemasan ke tempat berkumpul yang selamat dengan segera. Emergency. Api dijumpa di tempat kerja level 1. Sila bergerak ke tempat berkumpul sekarang dengan segera dan berhati-hati. Sekiranya anda mendengar siaran kecemasan, sila mengikuti arahan dari siaran kecemasan dan memindah ke tempat yang selamat dengan segera dan berhati-hati. Gambar ini menunjukkan pelan pemindahan kecemasan dan tempat berkumpul sekiranya berlakunya kecemasan. Penyedia haruslah melaksanakan penyemakan untuk memastikan bahawa semua ahli anda telah berkumpul di tempat berkumpul. Ribuan terima kasih diucapkan atas kesudian anda untuk menonton video ini. Pihak EMM amat berharap agar keselamatan semua pelawat dapat terjamin. Sekiranya anda mempunyai sebarang soalan atau masalah,
sila jangan teragak-agak untuk bertanya kepada staf EMM. Dimaklumkan bahawa staf EMM sentiasa bersedia untuk membantu dan keselamatan anda adalah keutamaan EMM.